Timbalan Menteri Komunikasi Teo Ni Ching memaklumkan beliau menyokong titah pemangku Sultan Johor Tunku Mahkota Ismail yang mahu siasatan menyeluruh dibuat berhubung kes pemandu e-hailing orang kurang upaya didakwa dipukul pengawal peribadi orang kenamaan di ibu negara baru-baru ini. Ia selari dengan prinsip perlembagaan dan undang-undang yang diamalkan di Malaysia. Di Malaysia kami adalah, kalau ada unsur-unsur jenayah, silalah bawa kaprik itu ke mahkamah secepat mungkin supaya rakyat jelata semua faham bahawa di Malaysia kami adalah negara yang ada perlembagaan dan ada undang-undang, dan perlembagaan dan undang-undang akan dihormati dan juga diamalkan. Beliau turut menyeru masyarakat untuk berhenti membuat sebarang spekulasi berhubung kes berkenaan. Dia berkata demikian selepas perasmian larian Vagrant di Puteri Harbour, Iskandar Puteri, Johor. Susulan penemuan bangkai 4 ekor gajah di kawasan Kahang Timur Kluang, Johor, Jabatan Perkhidmatan Negeri akan menjalankan siasatan bagi mengelpasti punca haiwan tersebut mati. Exco Kesihatan dan Alam Sekitar Ling Tian Sun memaklumkan sampel daripada bangkai gajah berkenaan telah diambil. Beliau akan memantau kes berkenaan dengan yang tular dengan dakwaan keempat ekor gajah ini diracun. Gajah yang mati merupakan seekor gajah betina dewasa dan 3 ekor anak gajah jantan. Orang ramai yang mempunyai maklumat diminta tampil membuat laporan kepada pihak polis atau Jabatan Perkhidmatan. Liang turut menggesa orang ramai untuk tidak mengambil tindakan sendiri dalam mendepani konflik gajah manusia. 50,000 peminat sukan permotoran berkuasa tinggi seluruh negara bakal berkumpul di Pusat Dagangan Antarabangsa Melaka MITC Ikeroh pada 14 hingga 16 Jun depan. Exco Pelancongan Warisan Seni dan Budaya Negeri Dato' Abdul Razak Abdul Rahman berkata ia bersempena penganjuran Festival Malaysia Bike Week 2024 sempena Tahun Melawat Melaka 2024 TMM 2024. Pengunjung yang hadir akan dapat menyaksikan pelbagai pameran menarik, antaranya himpunan 300 motor jenama Ducati dan pelbagai jenis motosikal termasuk dari Singapura, Brunei dan Indonesia. Jangan lupa 10 biji motor dan juga sebuah kereta. Yang ini khas untuk program Bike Week saja. Semestinya kita dah dapat penyertaan yang kita dimaklumkan oleh persatuan-persatuan pemotoran ni daripada Singapura, Brunei dan juga Indonesia akan sama-sama menyertai Bike Week sepanjang tahun Wak Melaka. Beliau berkata demikian pada flag off program Konvoi Malaysia International Classic Bike Festival di Bandaraya Melaka. Dalam pada itu, pada festival yang berlangsung 3 hari itu turut dipamerkan koleksi kenderaan milik Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim dan pameran Hang Tuah.